Bukit Angkat di Kajang, Selangor dikenal pasti sebagai tapak untuk dijadikan pusat pengumpulan dan pengedaran makanan untuk program Food Bank Malaysia. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata, pusat seperti itu dijangka beroperasi bulan depan. When you receive goods thing from donors, you need to sort it. Very disciplined, rigid discipline to do a sorting to make sure that only the goods that you give to people, those are of good quality. Jadi itu pun kita buat impromptu gitu aja. Now, when we have our DC, kita akan lebih tersusun dari segi persiapan kita. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menyaksikan majlis menandatangani memorandum persefahaman MOU antara Yayasan Food Bank Malaysia dan Nestle Malaysia Berhad di Putrajaya siang tadi. Tambahnya, kementerian akan bertindak lebih agresif pada tahun ini dalam memperluaskan program Food Bank Siswa ke 123 institusi pengajian tinggi swasta IPTS, Politeknik dan Institut Pendidikan Guru IPG. Pada masa ini, program Food Bank Siswa telah pun dijalankan di 21 universiti awam dan memberi manfaat kepada lebih 12,000 mahasiswa. Dalam perkembangan sama, Datuk Sri Saifuddin berkata, tiga hotel bertaraf 5 dan 6 bintang di Pulau Pinang berminat untuk menyertai program Food Bank Malaysia ketika Ramadan ini. Sejak dilaksanakan pada Ogos 2018 sehingga November lalu, program Food Bank Malaysia telah menyelamatkan sebanyak 1,984 metrik tan makanan dan disalurkan kepada hampir 480,000 isi rumah.